Guru merupakan salah satu kerjaya yang penting dan mulia. Ini kerana mereka diibaratkan sebagai pelita yang menerangi kegelapan malam dengan kemanfaatan khazanah ilmu mereka. Peranan dan tanggungjawab mereka telah berjaya melahirkan generasi masyarakat dan bangsa yang berilmu. Berakhlak dan berdaya maju, justru guru-guru yang berkualiti dan berkemahiran amat diperlukan, bukan saja dalam bidang-bidang tertentu, mereka bahkan dalam mencorak sesebuah masyarakat atau sesebuah negara itu. Sehubungan dengan itu, sempena sambutan Hari Guru kali ke-22 bagi tahun 1433 Hijrah bersamaan dengan tahun 2012 Masihi, salah seorang penerima anugerah cemerlang pada tahun ini berasal dari daerah Tutong. Beliau yang kita maksudkan ialah Yang Mulia Ustazah Hajah Sarah binti Haji Muhammad, iaitu penerima anugerah Guru Cemerlang dalam mata pelajaran Tajwid. Beliau telah berkhidmat selama 34 tahun dengan Kerajaan Kepaduli Yang Mahamulia Paduka Seri Baginda Sultan. Beliau mula bertugas sebagai guru agama terlatih bermula pada 1 Jun 1978 setelah menamatkan kursus di Maktab Perguruan Agama Seri Begawan selama 3 tahun dan mempunyai kelulusan akademik peringkat O, iaitu sepanjang perkhidmatan beliau bertugas di 6 buah sekolah termasuk sekolah di mana beliau mengajar sekarang, iaitu Sekolah Agama Batalion Kedua Tutong Camp. Bermula pada tahun 2008 hingga sekarang, penerima ataupun beliau telah diberi tanggungjawab sebagai guru kelas dan mengajar semua mata pelajaran bagi darjah rendah atas. Hasil daripada pemantauan dan pencerapan pengajaran guru, didapati beliau mempunyai kemahiran dalam mata pelajaran tajwid. Oleh kerana kemahiran ini, beliau telah dilantik sebagai guru pentasmi Al-Quran 10 tahun ke bawah, guru pentasmi Muratal Al-Quran dan guru kanan Al-Quran atas bimbingan dan perhatian beliau. Murid-murid yang diajar mampu menunjukkan perkembangan dalam menguasai bacaan Al-Quran dan hukum-hukum tajwid. Ini jelas terbukti dalam peperiksaan dalaman sekolah pencapaian akademik bagi mata pelajaran tajwid mencapai 100% lulus bermula dari tahun 2008 hingga 2011. Dalam usaha untuk meningkatkan tahap pencapaian murid-murid dalam mata pelajaran tajwid ini, sebagai usaha telah dilakukan. Beliau seperti mengadakan kelas tambahan bagi persiapan menghadapi peperiksaan pertengahan tahun dan akhir tahun. Di samping itu, beliau juga mengadakan program-program seperti bimbingan Al-Quran bagi murid-murid 10 tahun ke bawah, bimbingan Al-Quran dan bimbingan tajwid. Bahkan beliau juga pernah menerbitkan 2 buah risalah sebagai rujukan bagi guru-guru, iaitu risalah tajwid Al-Quran dan risalah antara permasalahan dalam Al-Quran Resam Usmani pada tahun 2001. Bercakap mengenai dengan penerima anugerah Guru Cemerlang mata pelajaran tajwid ini, kita juga sempat membuat temu bual bersama beliau ketika mengadakan majlis kesyukuran. Dari pengalaman saya mengajar Al-Quran, murid-murid yang lemah, kadang-kadang sampai 3 bulan insya Allah murid itu akan lancar membaca insya Allah. Ya, saya mengajar sudah lebih kurang dalam 10 tahun di rumah. Jadi mana kadang ada dengan atas kemauan ibu bapa mengantar anak-anak mereka di sini ya. Jadi alhamdulillah lah. Selama saya mengajar anak-anak yang di rumah itu, mereka mendapat insya alhamdulillah kejayaan yang terbaik. Saya mengajar 2 peringkat. Yang pertama hari Jumat peringkat rendah dari pra hingga derajat 3, dan hari Minggu saya mengajar 4, 5 dan 6. Alhamdulillah semua murid yang saya ajar di rumah, alhamdulillah mereka berjaya semua mendapat pangkat 1. Alhamdulillah. Insya Allah di atas dorongan orang tua mereka kan, jadi insya Allah saya akan lebih usaha lagi
untuk memberi pelajaran yang terbaik untuk mereka. Saya ikhlas, dengan ikhlas lah mengajar anak-anak di rumah tanpa apa-apalah. Dengan adanya anugerah cemerlang ini, insya Allah saya akan lebih membuat lebih yang terbaik lagi. Selain tugasan di sekolah, beliau juga aktif dalam aktiviti luar sekolah, khususnya dalam aktiviti bidang kerohanian. Sejak tahun 1982, beliau menjadi ahli jawatankuasa dalam Persatuan Pesaka hingga sekarang. Di samping itu juga, beliau aktif melibatkan diri dalam kemasyarakatan seperti mengadakan majlis berzikir, khatam Al-Quran dan menjadi ahli perkumpulan muslimah masjid di Kampung Keriam. Dalam usaha meningkatkan kemahiran tajwid di kalangan pelajar dan masyarakat, berbagai sumbangan dan usaha dilakukan. Antaranya beliau sendiri sebagai rujukan kepada guru-guru dan masyarakat dalam bidang Al-Quran dan tajwid. Mengadakan kelas tambahan mata pelajaran tajwid setiap hari Ahad, mengadakan sisi kongsi sama dalam kertas kerja hukum tajwid bagi guru-guru agama daerah Tutong. Sebagai sukarelawan, mengajarkan pembacaan Al-Quran bagi jururawat dan kakitangan perempuan iaitu mu'allaf di hospital daerah Tutong, dan mengadakan bengkel mata pelajaran tajwid dan hukum tajwid di luar waktu sekolah. Secara keseluruhan, penerima merupakan seorang guru yang mempunyai kesungguhan dan kegigihan dalam menjalankan tugas yang diamanahkan padanya sebagai pendidik kepada anak-anak bangsa dan juga masyarakat ke arah kecemerlangan duniawi maupun ukrawi tanpa mengira masa, tenaga dan wang ringgit. Masa awal-awal itu andang macam Al-Quran ini kunda berapa, dan sudah cikgu mengaji, start mengaji dari cikgu Sarah, okeylah, lama-lama boleh lancar, and tajwid pun tidak ada problem lagi. Memuaskan aja, dapat grade 1 lah semua. Selamat hari guru kepada cikgu Sarah, and dan terima kasih, tahniah kepada cikgu Sarah dan terima kasih kerana mendidik kami. Dan kalau tanpa cikgu, kami tidak dapat meningkat. Saya Siti Nur Afifah ingin mengucapkan selamat hari guru kepada cikgu Sarah. Terima kasih kerana mengajar kami. Alhamdulillah, batas pulang sudah belajar sama ini since 2 years ago lah. Jadi alhamdulillah, sedikit-sedikit tu dapatlah sudah mendalami macam mana membaca Al-Quran itu. And then memang perlu lagi didalamilah dengan anuni dengan ustazah ni. Tapi alhamdulillah memang saya dapat sudah membacalah. Since saya tu kerja secara bergilir, jadinya dalam seminggu sekali tu saya datang untuk belajar membaca Al-Quran ni lah. Jadi since 2 tahun itu separuh daripadanya lah tu yang dapat saya anulah baca. Alhamdulillah. Tanya aja kepada Ustazah Haja Sarah kerana telah memenangi anugerah Guru Cemerlang bagi 2012. Jadi memang beliau layaklah untuk mendapati anugerah tersebut. Sepanjang saya bekerja sama Kediak, alhamdulillah Cikgu Sarah ini adalah seorang guru yang berdedikasi. Jadinya kami sebagai rakan sekerja beliau bagi pihak guru-guru Sekolah Agama Tongkem dan juga bagi pihak guru besar Sekolah Agama Tongkem mengucapkan tahniahlah kepada beliau. Oh,
Menerima guru cemerlang ini menerima anugerah, antaranya ialah sijil, penghormatan, wang tunai dan cenderamata. Guru yang berkualiti dan berkemahiran sememangnya dapat dinilai dari pelbagai sudut, sama ada dari ilmu-ilmu pengetahuan yang mereka miliki, tutur kata yang berupa nasihat dan motivasi, atau juga kerana hasil dan manfaatnya yang sudah telah dan akan dinikmati. Kesemuanya memerlukan kesungguhan terutama dari pihak guru-guru untuk terus meningkatkan ilmu pengetahuan mereka selain sumbangan, pengorbanan, peranan dan juga tanggungjawab sokongan mereka kepada perkembangan dan kemajuan pendidikan khususnya dan umumnya kepada masyarakat, bangsa, agama dan juga negara.